البدر علينا فتفنن البدور اسمعوا استدبار غيرنا فابقي وجه الجمهور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم حتى الشمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت ليسي وراني أنت مصباح السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس القافصين يا مؤيد يا ممجد يا إمام ذي اللذين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله صلى الله على محمد
ramai juga apa antara kita yang selawat, orang yang pada duduk pakai selawat, kita berdiri sama selawat. Jadi kita di sini kami bukan daripada mana-mana persatuan. Jadi kami ingin menyarankanlah agar kita melakukanlah sunnah Rasulullah walaupun sedikit. Walaupun sedikit. Tak kira kalau dari contoh sehari kita buat satu sunnah Rasulullah. Sehari kita buat satu. Jadi nasib kita dah belum mengirakan Rasulullah SAW. Adik, tak pernah dia Rasulullah. Tak pernah jumpa Rasulullah. Tak cakap Rasulullah. Jadi di sini kami ingin saya, sahabat saya dan rakan-rakan yang lain, lepas ni kita selawat ni kita bagi rakan-rakan yang tak dapat. Maksudnya lepas ni kita dah lepas kita salam-salam, itu kita bagi sahabat-sahabat yang tak dapat. Okey semua? Nabi, dia dah nak takbir Allah. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين jadi lepas ni kita akan salam sambil berpelukan dan bantu tekan beli risalah dan bagi risalah selawat ni kepada rakan-rakan kita yang tengah duduk kat kafe yang dapat lagi. Okey. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu